kesedaran dan kefahaman terhadap zakat perlu diterapkan di setiap peringkat umur bermula seawal di bangku sekolah sehingga ke alam pekerjaan. Tuan-tuan dan puan-puan, sebuah inovasi baru telah diperkenalkan iaitu permainan ilmiah Global Zakat Game atau G-Zakat G. G-Zakat G merupakan sebuah permainan papan peruskan zakat yang informatif, lagi interaktif dan sesuai dijadikan sebagai media baharu pengajaran dan pembelajaran berkaitan subjek zakat. Permainan ini diharapkan dapat memberikan manfaat yang besar kepada masyarakat khususnya dalam memberikan pendedahan terhadap pengurusan zakat.